Red. Red fire truck. Green. Green garbage truck. Black. Black police car. White. White ambulance. Yellow. Yellow school bus. Pink. Pink ice cream truck. Blue. Blue truck. Orange. Orange pickup truck. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray.
Gray. Black. Black. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Black. Black. White. White.
Orange. Purple. Brown. Black. White.